Kononnya Aaron Aziz kena buat birthday surprise untuk Datin Sri Suzana. Tetapi sesuatu telah terjadi. Mari kita saksikan. Datin Sri Suzana, saya Aaron Aziz nak ucapkan a very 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 happy 45th birthday. Sekarang kita dah nak buat kejutanlah, surprise for Datin Sri. And Aaron nak make cake, nak tengok reaksi dia macam mana. Hey! Oh man, Fairi. Aduh Mak Fairi. Fairi, kita tak boleh break up cake. Hey, then you go and find the cake. You go and check cake. Just gunakan rantai ni saja. Rantai ni nanti, Aaron akan bagi terus dekat Datin dekat dalam. Oh, you have to show me where is Datin Sri. Datin Sri dekat tepi ni. Dia pakai baju apa? Dia pakai baju kuning. Kuning? Yes. Okay. Aaron dah awal-awal dah bagi tahu Diana tahun ni Aaron tak akan kena, macam mana pun tak akan kena. Every year pun kita buat benda yang sama, tapi tahun ni nak kena really kasih dia betul-betul peranjatlah. Dia ni cepat tangkap sikit dan nama pun pelakon kan. Dengan bantuan Astro dan juga kebijaksanaan Diana Halik dah kenakan saya memang kau-kau lah. Meletop tak birthday saya?